Nak bawa anak-anak pergi tempat best masa school break ni, korang wajib datang sini. First, jangan lupa save video ni tau. Hai guys, cuti sekolah tinggal 2 minggu je lagi. Apa kata korang bawa anak-anak korang datang sini? This is the largest indoor petting zoo in Malaysia. I datang sini dengan my son last week and I love this place because it's cold, it's fully indoor and air conditioned. So tak adalah korang dan anak-anak korang ni berpeluh kan? Masuk je terus nampak banyak sangat animals and tempat ni very clean, spacious and kids friendly. Dekat sini kids boleh interact terus dengan animals. Ada rabbits, goats, sheep, birds and banyak lagi. My son memang excited gila lah kan? Bukan dia je, I pun excited. They can also feed and pet the animals. And yes, capybara pun ada. Korang tengoklah tu, comel kan? And plus, bila dekat sini sejuk, binatang-binatang dekat sini pun nampak macam fresh je. Tak adalah tidur je sepanjang hari. Tempat ni memang dah besar and I dah nampak iklan that diorang akan besarkan lagi tempat ni. Honestly, memang sangat enjoy and I tak sangka lah anak I ni pun berani pegang semua binatang kat sini kan. Kenapa I suggest korang bawa anak-anak korang dekat sini? Sebab kalau hujan ke, panas ke, this is such a good option. Tak bosan, tak sesak sangat and kids boleh burn their energy. It's a win-win for parents. So guys, kalau dah tak tahu nak bawa anak-anak pergi mana, you should come here dekat Ayo Aida Mansara and visit Just Farm. Use this code to get discount.